of Life Magazine who make this event possible. And the winner is from Teluk Intan. Lim Sui Song. Lim Sui Song. Ada di sini. Okay, IC number is 6825. When you call upon Lim Sui Song, we're going to call her right now on stage. Oleh itu, terima kasih kepada anda yang sedia bersama kami. Terima kasih terbukal untuk anda semua. Terima kasih kerana datang ke pameran memancing dan aktif luar 2015.